Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم آمين. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah. Kita dapat meneruskan kuliah tadabbur surah Al-Mulk, surah 67 berdasarkan kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan, puan-puan yang memiliki buku, bolehlah buka di halaman 8. Dalam kuliah yang lalu saya telah menyebut tentang golongan ulul albab, iaitulah golongan yang Allah angkat darajat mereka dan Allah puji mereka di dalam Al-Quran. Mereka ini orang-orang yang telah berusaha membaca ayat-ayat Allah, sama ada ayat bertulis maupun ayat-ayat yang tidak tertulis. Al-Quran malah mengandungi terlalu banyak ayat-ayat yang meminta kita berfikir, memerhati segala yang ada di sekitar kita, termasuklah kepada diri kita. Kerana dari situlah kita akan lebih memahami, lebih mengenali Allah itu sebagai Rabb. Jadi Allah hendakkan kita belajar mengenal rububiyahnya melalui usaha tersebut. Mari kita membaca surah Al-Ghafir, surah 40 ayat 64. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. Allah lah yang telah menjadikan bumi bagi kamu tempat menetap dan langit sebagai atap, dan membentuk kamu lalu membaguskan rupamu serta memberikan kamu rezeki dengan sebahagian yang baik-baik. Yang demikian itu adalah Allah Rabb kamu, Maha Agung Allah, Maha Suci Allah Rabb sekalian alam. Allah jugalah yang menjadikan gugusan bintang-bintang. Ya, di dalam ayat lain Allah menyebut, ya, selain daripada Allah mencipta kita, Allah sebut dalam ayat yang kita baca tadi, Allah memberi kepada kita rezeki dari segala sumber yang baik-baik untuk menjadi supaya kita dapat menikmati rezeki-rezeki Allah, ya, yang pelbagai bentuk itu. Kemudian Allah menyebut tentang penciptaan diri manusia, di mana dalam surah Tin disebut bahawa Allah telah mencipta manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Maka dalam ayat ini Allah menyebut bahawa dia memperelokkan rupa bentuk. Wa ahsana suwarakum. Jadi ini suatu yang kita sebagai orang-orang beriman kena melihat ini. Itulah keagungan Allah. Allah hendak kita melihat, memerhati sehingga kita sedar itulah keagungan Allah sebagai Rabb yang mencipta. Mari kita membaca surah 25 ayat 61. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tabarakalladzi ja'ala fis samaa'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira.
Maha suci Allah yang telah menjadikan di langit gugusan-gugusan bintang. Dan dia menjadikan padanya matahari dan bulan yang bercahaya, menerangi. Jadi Allah menyebut berulang kali. Ya, dalam ayat ini Allah sebut tentang bintang-bintang yang begitu banyak di langit. Kemudian juga matahari dan bulan yang memberikan sinaran cahaya. Maka Allah mendahuluinya dengan menyebut Tabarakalladzi, Maha sucilah Allah, Maha agunglah Allah yang telah menciptakan bintang-bintang, bulan dan juga matahari. Dan kerana keagungan itu, manusia sebagai hamba-hambanya wajiblah mengabdi diri mereka kepada Allah dengan ikhlas serta sentiasa memuji syukur kepadanya. Tabarakallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal hayyu la ilaha illahu fad'uhu mukhlishina lahuddin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dialah yang hidup kekal, tiada ilah melainkan Dia. Maka abdikanlah diri kamu kepadanya dengan mengikhlaskan ibadah kepadanya. Segala pujian kesyukuran itu adalah bagi Allah, Rabb sekalian alam. Dalam ayat surah 40, ayat 65. Sebelumnya kita telah membaca surah yang sama, ayat 60. Ini sambungannya ayat 65, ayat 64. Ini sambungannya iaitu ayat 65. Jadi Allah menyebut bahawa Dialah yang maha hidup, wal hayyu la ilaha illahu. Tiada ilah yang layak kita abdikan diri kita melainkan Dia. Maka ibadahkanlah kepadanya. Beribadahlah kepadanya. Abdikanlah diri kamu kepadanya. Dengan mengikhlaskan seluruh amal-amal Islami kita kepada Allah. Dan akhirnya kita melafazkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala pujian kesyukuran itu adalah wajib bagi Allah, Rabb seluruh alam. Dalam surah yang sama, dalam ayat sebelumnya, Allah telah pun menyebut hakikat yang sama. Iaitulah dalam ayat yang kita baca sebelumnya, iaitu ayat 62. Ayat yang dia lebih awal. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dzalikumullahu rabbukum khaliqu kulli syai' la ilaha illahu fa anna tu'fakun. Yang demikian itu adalah Allah, Rabb kamu, pencipta segala sesuatu. Tiada ilah selain Dia. Maka bagaimanakah kamu dapat dipalingkan? Ini ayat 62. Jadi kita telah membaca 3 ayat daripada surah Ghafir, surah 40. Pertama tadi kita membaca surah 64, 65 dan ini di dalam surah 62. Allah menyebut bahawa Allah kata demikian itulah Allah. Allah itulah Rabb kamu yang telah menciptakan segala sesuatu. Maka tidak ada ilah sembahan yang lain daripada Dia. Maka apakah mungkin masih ada orang yang dapat dipalingkan daripada hakikat ini? Jadi ini Allah cabar supaya manusia berfikir. Setelah Allah menjelaskan zatnya sebagai Allah dan Dia juga lah sebagai Rabb, maka mana mungkin tak sepatutnya manusia berpaling daripada kebenaran Allah. Di dalam surah Ar-Rahman, Allah mengakhiri surah tersebut dengan menyebut keagungannya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tabarakasmu rabbikal ladzi rabbikazil jalali wal ikram. Maha agung
nama Rabb kamu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Surah 55 ayat 78. Di dalam ayat tersebut, Allah menyebut keagungannya sebagai Rabb yang menciptakan. Hal ini adalah kerana ayat-ayat surah ini banyak menceritakan tentang sifat rahman Allah, di mana dialah yang mencipta manusia dan alam ini. Jadi antara ciri-ciri Rabb itu ialah dia memiliki. Jadi di dalam surah Ar-Rahman, di penghujung akhirnya Allah menyebutkan juga tentang bagaimana keagungannya. Itu yang kita disebut sebagai Tabarakasma Rabbika Dzil Jalali wal Ikram. Maha suci nama Rabb kamu. Jadi nama Allah itu. Ya. Kita agungkan. Sebab itu Allah menyebut sifat-sifat keagungan itu. Itu disebut sifat Jalal dan Ikram. Kemudian di dalam ayat surah 43 ayat 85 Allah menyebut tentang satu lagi ciri-ciri Rabb itu, iaitulah selain mencipta, Allah juga memiliki, ya, memiliki semua ciptaannya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa tabarakalladzi lahu mulkus samawati wal ard wa ma bainahuma wa 'indahu 'ilmus sa'ah wa ilaihi turja'un. Dan maha suci Rabb yang mempunyai kerajaan langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya, dan di sisinya lah pengetahuan tentang hari kiamat, dan hanya kepadanya lah kamu dikembalikan. Manusia diingatkan bahawa antara keagungan Allah Tabarakallahu ialah penurunan Al-Quran dan kitab-kitabnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana 'ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Maha suci Allah, Rabb yang telah menurunkan Al-Furqan, iaitulah Al-Quran, kepada hambanya agar dia menjadi pemberi ingatan kepada seluruh alam. Jadi Allah kaitkan keagungannya dengan penurunan Al-Quran. Melalui ayat-ayat yang telah kita tadabburkan sebentar tadi, kita melihat bagaimana Allah inginkan kita supaya lebih mengenali hakikat rububiyahnya melalui semua ciptaannya, termasuklah alam ini, ya, yang beberapa kali diulang sebut, iaitulah tentang langit, bumi, bulan, bintang, matahari, ya, termasuk jugalah penciptaan diri manusia. Jadi semua itu membuktikan keagungan Allah sebagai Rabb. Kerana di situ kita melihat agungnya ciptaan Allah. Itulah Allah sebagai pencipta Al-Khaliq. Dialah Rabb yang telah mencipta. Mencipta seluruh ciptaannya. Di samping itu dia jugalah yang memiliki. Semua yang ada ini makhluknya adalah milik Allah. Jadi di situlah kita perlu benar-benar mengenali Allah. Dalam bab tauhid ini, memahami uluhiyah dan rububiyah Allah ini sangatlah penting. Kerana inilah yang akan mengikatkan kita kepada kebenaran Allah. Sebab itulah belajar Al-Mutahid ini juga disebut sebagai belajar Al-Mu'aqidah, iaitu ikatan kita dengan kebenaran Allah. Sekadar itu kuliah kita, insya-Allah saya akan buatkan catatan nota kita.
Sekadar itu kuliah kita, insya-Allah kita bertemu lagi di besok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.